Bukan hanya kurangkan rasa mengantuk, ini antara manfaat kopi yang anda perlu tahu. Manfaat 1. Mengandungi mineral dan vitamin. Kopi bukan sahaja mengandungi kafein, pelbagai mineral dan vitamin juga boleh anda dapatkan daripada minuman pahit ini. Dalam satu gelas kopi, terkandung vitamin B2, vitamin B5, mangan, kalium dan magnesium. Manfaat 2. Meningkatkan stamina. Kafein dapat membantu memecahkan lemak yang ada di dalam tubuh dan dapat digunakan untuk stamina. Justeru, tidak ada salahnya anda meminum kopi hitam 1.5 jam sebelum berolahraga. Manfaat 3. Meningkatkan fungsi otak. Ketika anda minum kopi, kafein yang anda minum akan diserap ke dalam darah, lalu berjalan ke otak. Di sana, kafein akan mengaktifkan saraf serta hormon-hormon yang boleh meningkatkan pelbagai fungsi otak seperti daya ingatan dan daya fokus kita. Manfaat 4. Mengelakkan kemurungan. Kopi membantu anda untuk mengelakkan daripada kemurungan yang berfaktor daripada stres dan tekanan kerja. Pada tahun 2011, kajian Harvard membuktikan wanita yang meminum 4 cawan kopi setiap hari boleh mengurangkan risiko kemurungan sebanyak 20%. Manfaat 5. Mengurangkan risiko penyakit. Khasiat kopi mampu menjadi salah satu ikhtiar untuk mengurangkan risiko penyakit seperti diabetes mellitus, Parkinson's, Alzheimer, demensia serta penyakit berkaitan kanser. Jom minum kopi secara sehat.